salam sejahtera. Tuan-tuan dan puan-puan, penularan COVID-19 jangan kita alpa. Teruslah berwaspada. Amalkan penjarakan sosial ketika di tempat awam, di pejabat dan di mana jua anda berada. Anda mestilah kerap membasuh tangan, memakai penutup hidung di kawasan awam dan segera berjumpa doktor sekiranya bergejala. Patuhilah arahan perintah kawalan pergerakan bersyarat, iaitu elakkan memasuki tempat atau ruang yang sesak, tempat yang tertutup, dan elakkan dari kontak rapat di mana sahaja anda berada. Kita mesti menang.